ke sini. Hei, Ada orang. Kenapa ada orang ya? buat apa kau di sini? Aku di sini. Aku kena panggil podcast nih. Kau ada Sini. panggil dia, Yurin? Berapa ribu lah ini? Siapa kau? Aku pun baru bangun nih sebenarnya. Tiba-tiba ya kan orang suruh pergi sini lah aku. Astaga. Itulah. Makin pelik juga, Yurin. Selalunya kita panggil nih alumni. Kan orang-orang yang ada nama, Wah. Ini Alumni kah? Aku alumni. Alang-alang. Boleh lah tuh. Boleh nggak? Boleh. kita tanya lah deh kan. Alang-alang Mana tahu sudah nih. pintar, Ya. kan? Nah, tanya. Udah juga lah. Boleh lah. Gaya-gaya kau nih macam pintar. Kalau Macam kau alumni lah kan. Ah. Coba kau apa latar belakang kau nih? Latar belakang aku Apaan ini? Bukan itu. Bukan itu. Orang pintar. Oh, orang Orang pintar. Betul alumni. Kalau Alumni, itu, ya. Tahu banyak pikir. Belum banyak pikir. baru aku mau puji. Latar belakang. Ya, dia nih. Aku mau tanya, coba kau cerita latar belakang kau. Aku. Latar belakang kau. Coba kau cerita latar belakang kau. Kau siapa? Tidak. Ya, Sebenarnya aku udah nampak nih dari tadi. Aku udah pernah nampak ya. Gini baru nampak. Buka. aku Boleh nggak rasa Boleh. betul kan juga Jurin kita boleh punya anu nih, Ya. jemputan nih. Aduh. Jadi selamat datang lebih podcast saya. Siapa lagi? jemput siapa nih? Salah. Bukan. Aduh. Jadi Betul kan juga Jurin? itulah aku datang tiba. Betul alumni ya? Betul. Ya, kalau ikut dari saya punya memori ini kan, saya rewind ada. Jangan lo kau rewind sana. Jangan dulu. Aku suruh kau latar belakang iya. kau dulu, latar belakang. Cerita latar belakang. Cerita Latar belakang. Nama perlu kan nama? Nama lah kami tidak kenal kau siapa nama kau. Astaga. Aduh. Penat aku menari-nari tidak kenal. Aduh. Kami Oke. tidak kenal. Oke, orang panggil saya Mingyong sekarang. Mingyong, Mingyong. Mingyong. Tapi kenalan di UMS dulu sama tim di sekolah. Mirza. Orang panggil Mirza. Mirza. Nah, dekat kan? Mirza Pi Ming kan? Oke. Mirza. Boleh lah. Boleh kan? MM. kan? Itulah. Saya Mirza lah. Iya. Ming. Itu je latar belakang kau. Itu saja. Macam mana kau ni? Kau cerita. Cerita. Kau punya latar belakang daripada kau kecil. Kau sekolah rendah, Gitu. sekolah menengah. Begitu pak? Gitu. Eh. Boleh ya gitu? Iya. Boleh ya gitu? Boleh. Sekolah rendah. Kau pintar kah? Budu kah? Sengsara kan? Time saya sekolah rendah. Saya kecil batu masih. Kecil lah masih. Tiada juga orang yang tiba-tiba besar nih. Tidak juga. Tiada. Aku mau hilang sabar sudah nih. Ini lain-lain juga nih. Nasib dia pakai payung pak. Oke. Time saya sekolah rendah, SK Pekan Papa. Masuk oke. SK Pekan Papa. Time tu tahun lupa sudah lah. 2000 something lah. Exactly like that lah. 2000 something. Wow. SK Pekan Papar. Oh, Pandai indah juga pandai. oke. Budu indah juga budu. Palu indah juga. Oh, Sedang-sedang lah. sedang-sedang. Oke. Orang-orang kita nih panggil. Sadang-sadang. Sedang-sedang. Sadang. Ini kau asal daripada mana nih? Kau Asal. bercakap nih macam kau arah-arah macam aku Aku teka lah. Macam kau ke arah papar nih. Papar Papar lah kan? boleh gak papar? Papar. Brunei kau nih. Boleh lah. Boleh itu ya. Aku papar Brunei. Brunei Papar. dusun. Oke, kau sekolah rendah. Hmm. Waktu kau sekolah rendah itu kau pintar ya? Pintar Ada yang subjek saya minat, saya kira pintar lah. Kalau dapat A, B, E lah. Melukis nih kan? Melukis. Melukis. Melukis ah? Sebelum sekolah tarika, pandai sudah melukis. Oh. Umur 5 tahun, 6 tahun. Apa yang kau lukis? Wih, macam-macam. Macam-macam tuh macam apa yang kau lukis? Muka orang kah? Ultraman. Astagfirullahaladzim. Ultraman. Ultraman. Godzilla. Itik. Gitulah. Godzilla kau lukis? Godzilla aku lukis. Hebat tuh. Oke. Umur 5 tahun, 6 tahun. Jadi bagus beliau aku nih kan dia nampak begitu. Teruskan. Teruskan. Itu Dia teruskan. Dia kasih beli kau pensel apa semua, warna apa semua. Ya, beliau lagi cigo kan. Ceritain lagi. Lagi? Lagi ya? Sekolah menengah. Belum lagi habis sekolah rendah. Oh, belum habis ya? Ada lagi? Oke, teruskan. Sudah lah tuh. Sudah cukup. Sekolah menengah. Sekolah menengah teruslah. Kayak menengah nih dia datang sudah start jajal tuh. Oh. Dia start sudah jajal tuh.
Pernah lagi- dia ah, nakal. nakal. Oke, Nakal oke. kita nih. Kalau yang dulu, kalau time zaman-zaman kita nih bah. Tau lah gumpul-gumpul ramai-ramai, ada puak-puak gitu, puak-puak ini, lepas tu ndak ngam sikit. Kerumun-kerumun sikit begitu, apa-apa begitulah. Oh, oke, oke, Oh. oke. Paham. Zaman Lepas kita tu- dulu, jauh anak cegu, mesti ulat buku. Mesti ulat buku. dan Ini Anak cegu lain pula, kebanyakannya dia pandai-pandai kan? gitu. Bapak dia cakap, tadi dia cakap bapak dia cikgu kan. Ya. Oke. Beliau aku pun kalau aku buat salah di sekolah bilang beliau aku yang penting anak saya jadi manusia. Dia cakap Oh. sound begitu sama sekolah Tapi sama. enggak pernah pula orang daripada manusia jadi binatang. Enggak juga. Nah, Belum jadi pernah. jadi nasihat tuh cigu-cigu di sekolah ambil di sekolah aku kena. Oke. Balik rumah pun aku kena. Oh, kena Jadi juga. pelajaran tuh kali 2 lah. Jadi jaraknya tuh 2-3 kali karena aku. Tapi dia menyesal juga. Anda jom salah. Nggak juga menyesal Kenapa? lah. Kenapa Sebab, anda menyesal? sebab dia bagi pengajaran sama kita, Pak. Oh. Kalau gue kena bagi yang kena ambat 1 kali, kena Oh. bintik, kena indik. Sama kita, sama kau aja. Ada bekas. Juren mesti ada bekas di badan. Ada lah, ada. Oh, tidak. Dia keselamatan sikit. Dia ada poin-poin kan kalau kita keselamatan kita antak sikit ada poin-poin badan yang enggak tinggal kesan mah. Oh, gitu. oke. Ya, boleh lah gitu. Oke. Sekolah menengah. Sekolah dengan kita. Sekolah menengah, oke. Hmm. Kau bilang kau alumni. Ah. Cerita UMS. Masuk lagi Mas. UMS. Masuk Zaman UMS lah. university. Ah. Zaman. Oh. Hmm. Pertengahan dah ni. Tambah syok sudah ni. Pertengahan. Mau cerita apa tangan? Okey, tema aku masuk UMS tu sebelum tu aku ambil STPM. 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 Aku sekolah menengah di Saint Joseph. Menjakir dulu baru Saint Joseph. Oke, Oh. oke. Kenapa Oh, dalam tidak. pertengahan tu ada 2 kan? Kena buang sekolah. Pasal jajal tu lah. Salah Oh. satu pasal jajal. Enggak juga buang sekolah, Pak. Macam ada masalah apa ni? Yalah, personal sikit lah gitu sama Senang lah. untuk develop diri aku juga lah itu hikmah ada. Oke, oke. Jadi Ada aku- hikmah lah. ada hikmah Semua lah. tu Jadi ada aku- hikmah. Oke. Pergi Saint Joseph tu lulus SPM alhamdulillah. Lepas tu masuk STPM di Takis Papar. Oke. Di sana aku ambil jurusan seni. Seni, Oh, ya, seni. seni. Tem mula-mula tem pertengahan tu aku seni sama sains kena suruh pilih. Oke. Seni atau sains. Tapi senang sikit kan seni. Oke. Lepas tu pandai lagi melukis dari kecil-kecil. Oke. Jadi aku teruskannya mungkin ada hikmah dan memang itulah hikmah dia kan. Cigu aku pun rekomen ada sekolah seni di UMS dia. Sekolah seni ya. Nah, habis sekolah dia aku ni bilang di UMS di U pun ada sekolah kah aku bilang. Oh. Time tu nak terfikir lagi lah. Oke. Macam mana oke, oke. sistem di UMS tu. Jadi time tu lagi aku di sekolah STPM tu banyak cerita juga. Banyak cerita juga. Mula-mula pun mau berhenti. Mau berhenti STPM. Dia mau sama belajar bah. Malah sudah. Terlalu jajal bah. Sekali cigu tu juga terima kasih dengan cigu saya tu. Dia push untuk masuk di pergi UMS. Dia bagi surat gitu. Lepas tu tengok keputusan. Okey, alhamdulillah cantik. Lepas tu dia terus atur masuk pergi sekolah seni. Interview dulu. Sebab kalau bidang saya ni teknologi seni visual nama dia. Oh. Visual art technology. Oke. Mula aku dah faham apa itu barang. Oh. Dah faham aku. Apa itu barang? Ya, aku ingat lukis-lukis ke apa kan. Itu pun ada cerita juga tuh mula-mula aku masuk tuh. Tidak teruskan lah. Teruskan. Teruskan. Lucu juga lah. Mula-mula aku masuk pergi interview tu, aku nampak ada 2 line panjang bahkan di Oke, sekolah siap. Interview di mana? Di sekolah lah. sekolah seni. Sekarang Sekolah Astif kah? Sekarang Sekarang sekarang. Astif. Oke. Sekarang Astif. Oh, ini sekarang tadi sekolah menengah, Sekolah sekarang menengah. masuk pergi sekolah seni sudah nih. Sekolah seni sudah. Sekolah seni. Hmm. Oke. Sekolah seni. Time tu sekolah seni under FKSW. Oh, zaman tu zaman FKSW Fakulti Kemanusiaan Seni dan Dan Warisan. warisan. Oke. Zaman Jadi warisan tu macam saya kena buka sudah pintu untuk menjaga warisan kan. Oh, Kenapa aku kena oke. pilih untuk menjaga warisan ya? Pahal kita nih. Terus aku masuk, nampak ada 2 lain dari tingkat atas pergi bawah. Ramai. Sudahlah aku kelambatan mau balik awal kan dari Papar mau pergi KKL jam lagi malas lagi jam kan baru sampai gitu. Sekali aku tengok, oh ini tempat orang interview. Rupanya mau batur. Masih lagi ada jajal tu lah. Masih ada jajal time sekolah tu. Aku putung barisan, masuk pintu bilik, duduk, interview. Macam aku pula interview itu kan interview. Oke. Gitu. Saya masih ingat lagi interview saya tu Fazmi. Fazmi, pensyarah. Oke, dokter. Sekarang dokter. Sekarang dokter. Dokter Dr. Fazmi. Fazmi. Dia pun heran tengok saya kan.
kali ini. Terus dia interview saya, dia tengok saya punya portfolio lukisan oke. Lepas tu speaking pun ngambur kita ni pun boleh juga Oke, ngambur boleh juga. gitu. Kepala tahu bah, asal tahu ya. Asal tahu. Asal tahu. Jadi, rupanya tindakan saya tuh yang memotong barisan tuh dibawa ke sampai 3 tahun saya belajar, kawan-kawan tuh masih saya ingat. Saya lupa saya pernah buat tuh barang. Oh Orang ya. masih geram sama saya pasal itu. Oke. Banyak lagi lah benda-benda yang gitu saya buat gitu. Nah, itu salah satu macam mana saya masuk seni itu. Lepas tu Fazmi dia cakap dia membuka ruang. Seni ini bukan semata-mata untuk melukis saja. Dari Oke. sana aku nampak, oh iya kan? Ya, seni Apa itu ya? luas kan. Luas. Nah, luas. Lepas tu dia cakap di sini ada pengurusan film, video, lepas tu musik, Oh. lepas tu berlakon. Oh iya kan? Sini ke tu sini lah ni dia bilang. Terus kalau ada rezeki masuklah. Lepas tu dalam beberapa bulan itu Tania dia bilang diterima. Alah, dua pikiran sudah aku nih mau kerja kan, mau sambung belajar. Waktu itu kau memang minat bekerja kah atau kau mau belajar Yang nih? itu aku kerja sudah. Oh, kerja Oh, sudah. kerja sudah. Oke. Kerja mau bisnis bah. Oke. Kan Kepala duit, juri kepala duit. duit. Kepala duit. mau Orang cari tamak duit. biasa lah. Biasalah. Anak muda, darah muda lagi. Kan. Jadi aku pergilah. Kenal lagi beliau aku cakap, kau belajar lah kasih ada. Time tu di dalam kawasan tu kalau yang bagi golongan aku nih, aku punya kategori ini. Time zaman tu belum ada masuk universiti bah. Oke. Kena lagi perangai bukan juga netantu apalah. Jajal. Nah, jajal. Jadi masuklah aku nih pergi UMS nih, belajarlah. Tapi aku 1 bulan aku masuk ke UMS tuh rupanya ada pula minggu suai mesra. Wujud pula tuh barang. Aku nggak tahu. Ya. Suai mesra, MSM. MSM untuk di U sama di time jurusan aku tuh, di kelas aku tuh, di aku punya fakulti. Kau punya fakulti. Rupanya wujud tuh pula tuh barang. Oke. Jadi Itu wajib. wajib. Ah, 1 bulan tuh aku tidur lah. Tidur pulang balik jalan-jalan di UMS kan. Tidur. Main game. Ting wayang. Waktu MSM tuh. MSM aku nggak tahu wujud. Oke. Coba- Kau nak kena cari kau oleh kawan kah? Aku datang sana, aku heran pula, kenapa bagi satu tari dalam 2 minggu, 3 minggu selepas aku mendaftar tuh, kan mendaftar di college, masuk college, time tu aku masuk college, CD time tu, Oh. CD. Diaman, polisi diaman. time 2014, time tu sekarang Tun Fuad nih sedang, Iya betul. Tun Fuad, Betul. time tu dari sini deh, mendaftar aku itu ya lah kerja aku heran aku punya housemate nih, kamu dari mana? Dari fakulti. Terus aku pun time tu zaman ndak ambil tahu sudah. Oke. Aku sama diri aku pergi main takraw, aku main bola. Itu saja lah kegiatan aku selama 1 bulan. Sekali sebulan kemudian aku datang pergi fakulti aku. Dorang semua satu macam mana semua rapat sudah. Macam aku terasing. Apa yang berlaku nih apa ya aku Ada yang tertinggal nih. nih. Terus aku tanya kawan aku, time tu aku tanya saja lah. Aku pun aku ni pemalu sebenarnya, tapi terdesakan. Oke. Tanyalah, ada apa nih? Kami sekarang nih mau pilih ketua kelas nih. Ketua kelas sudah, aku nggak tahu apa-apa nih, aku bilang. Astaga. Terus itu pensyarah panggil aku, dia, oke, kau sokong siapa? Aku lagi nasi duduk diri, nggak tahu apa-apa nih. Oh, oke. Jadi aku tengok siapa paling banyak ketawa, aku suggest dia lah jadi ketua kelas. Pas kena sokong lagi oleh kawan itu. Jadi time tu lah aku mana yang ngam sama kepala aku jadikan kawan aku sampai sekarang. Alhamdulillah jadi kawan aku lah. Semua tuh. Ya, semua 11 tahun sudah kan. Itu salah satu macam mana aku nih di sekolah di universiti nih di UMS. Time tu aku macam orang di bawah tempurung, Mbak. Di bawah tempurung. Begitulah pemulaan nih. Bergelar sebagai mahasiswa masa itu lah kan. Iya. Apa cabaran? Mungkin ada cabaran. Cabaran yang ada yang kau hadapi di. Zaman 2014 tuh. Yalah cabaran mungkin kau bercinta ke apa. Kenangan Mesti ada cabaran. Mesti ada cabaran. Air tuh biasalah. Air. Time tuh zaman wifi masih belum kuat. Air. Wifi. Oke, wifi belum kuat. Masih kena pasang kan rute dah di setiap
kediaman, Kediaman. lepas tu di library, Ah. lepas tu di fakulti. Oke, itu salah satu lah. Tentu kita mau connect pun payah, susah. Tapi macam bagi aku kan, bagus juga lah aku kena hambat dulu nih. Oh, oke. Nggak terlampau berkira, nggak terlampau macam mana? Nggak terlampau pikir lah, banyak pikir. Kalau dulu zaman aku, kalau tidak air di kawasan aku, kami kurik lubang, kurik perigi, tidak air. Wih, Itu di mana? Di sekolah? Di kampung. sekejap. Oh, di kampung. Sekejap. Air, masa tuh masa ada masalah air. Memang ada masalah air. Biasa Oke. lah. Dia bukan di Yomes saja, kawasan sekitar Sepanggar. Oke. Di Wanbi, di belakang kan. Ya, pas di dalam mesra. Semua, betul. Memang ada kan. Jadi kamu sendiri yang kurik. Tem aku di kampung lah. Oh, di Yomes. kampung. Jadi daripada aku punya pengalaman tuh, aku sudah belajar berjimat. Yang penting ada satu baldi, bikin cuci-cuci, bikin cebok, siram oke lah, selesai. Jadi oke, kejap. Kalau kau cakap pasal air nih kan, macam mana kau manage air tuh? Kau mandi, sedang kau cakap tadi kau main takraw apa semua tuh. Macam mana kau manage ya? Yang penting ada kesatuan sama member lah. Member ada motor lagi. Jadi kami yang usaha pi cari di luar lah. Kalau ada vending machine, kalau ada sungai-sungai, ambil sedikit, letak dalam gelan, lepas itu simpan, letak, lepas itu catu sendiri. Begitu. Sebab salah satu antara yang kita nak boleh elak nih, macam kemarau bah. Kan kemarau, betul. kita nak mana boleh elak, bukan kuasa kita. Betul. Kerajaan pun sudah berusaha. Jadi kita sesama kita sendiri, apa inisiatif yang ada, kita survive lah. Oh, mulai sudah nampak baik kan Jurin? Nampak educated sedikit sudah. Ada sudah. Aku tapuk batu barang. Oh, tapuk ha? Tapuk tu barang. Malu aku. Selama tiada air tuh, adakah rasa macam, aku udah dapat study, tiada air, udah dapat pi kelas. Adakah rasa macam tuh mungkin hari-hari yang dilalui di kampus? Aku yang penting habis mandi, berus gigi, oke sudah. Bagus aja. Bagus ya. Macam mana? Aku mulai suka budak nih. Main lah. Kan? Bagus kan? Aku pun dua hati kan nih. Macam mana nih ya? Kalau lah kau dibagi peluang, kan kita ada mesin masa nih. Oh, mesin masa. Kita mesin masa nih. Kalau? Ini kalau lah. Kalau ada mesin masa tuh untuk kembali pergi zaman kau masukin mesti. Adakah perkara-perkara yang kau mau buat yang kau tidak pernah buat di UMS dulu? Yang first aku ikut MSM tu lah. Dia terlepas MSM. Aduh rugi. Oh iya, betul. Kau terlepas MSM. Terlepasan kan mana tahu ada jumpa cewek-cewek jumpa kan mana tahu untuk kasih kembang kita punya pikiran tentu masih berpulut bergendang dalam pikiran tuh. Itu ada kemarin tapi mungkin itulah salah satu. Lepas tu UMS ni besar. Ada pantai, betul? Ada UMS Peak, betul? Kan? Ada Ciri, lepas tu ada Geliri. Aku explore dulu. Aku mengembara dulu, tengok dulu keindahan. Ini kalau kau kena bagi peluang. Kalau kena bagi peluang. Itu salah satu dah. Ya. Time aku mula-mula masuk, aku ambil masa 3 bulan, hampir setengah tahun untuk shift pergi mindset untuk belajar tuh, untuk study. Lama juga. Lama juga. Sebab kau masuk dalam universiti pun kau masih lagi 2 T kan? 2 T masih. 2 T. Belum ada yang tambat. Ya, kau mau bekerja kah atau masuk belajar menuntut ilmu. Jadi waktu kau cakap tadi kan, kalau kau dibagi peluang, kau mau around UMS nih, UMS besar apa semua, adakah kau rasa-rasa yang kau mau lalui? Contohnya alam percintaan. Alam percintaan. Mungkin ada mau apa mesin masa mesti mau ubah kesilapan. Kalau begini keadaan dia mustahil jadi. Aku 4 tahun dalam UMS study lah, termasuk sama praktikal. So dalam 4 tahun tu 1 kali saja bercinta. 1 kali saja bercinta. 1 kali. Sekali. Sama orang Tambunan. Orang Tambunan. Itu pun tema aku last year. Aku last year baru dia bercakap ni seolah-olah macam tiada kamera. Ada pula kamera, astaga. Aku ingat kita santai-santai ni. On camera. Ada 2 kamera di sini. Apalah, sebab aku pun first time aku cerita pasal diri aku. Seumur aku hidup lah. Jarang betul.
mau Oke, kongsi. Tambunan. Cerita. Misal Tambunan, ah? cerita. Tambunan. Aku time tu last year. Hmm. Aku last year time tu apa lah aku belum buat di UMS-nya. Time tu salah aku juga, bukan juga salah. Tapi aku memang ada niat mau try Oh, cinta. Jorin, ego. Ego. Aku. Oh. Jadi try lah sekali. Ada satu nih aku nampak. Jadi aku berkenal lah. Mau 1 minggu gitu baru kami berjumpa berdepan. Gitu. Oke. Ya, time tu rupanya kawan adik ya, kawan punya adik, kawan kelas. Jadi senang sikit motor. Oke. Tapi payah juga lah sebab gigitan kita, kenakalan kita pun kena report. Ya. Tapi seronok lah kan. Seronok. Yang itu perempuan kan? Oh, perempuan. Alamak. Sekarang pelik-pelik ya. Jangan. Perempuan lah kan? Jangan. masih lurus. Oke. Nah, masih cahaya lurus. Tapi aku dari tadi aku heran. Itu tuh yang di leher kau tuh. Kenapa kau macam ala-ala Timur Tengah nih? Timur Tengah? Adakah kau bertobat sudah? Ini apa nih? Ini apa nih? Lidah nih. Ini dalam pikiran aku pikirkan selendang Arab tuh, kunfa tuh. Oke. Dalam pikiran aku. Betul? Sebenarnya mula-mula tuh aku membuat konten lah. Aku membuat konten, aku perlukan yang represent Arab-Arab sedikit lah. Arab-Arab. Aku jalan-jalan, aku beli Nescafe. Sekali aku limpas satu kedai jual tudung. Jadi ini tudung nih. Astagfirullahaladzim. Tapi corak macam tudung, macam untuk pakai macam serban. Iya, yang pasal ada corak ini nih, Timur Tengah nih, begitulah. Selalu bikin imamah orang Arab kan gitu. Jadi kau minat pakai inilah. Ini benar untuk kau konten lah. Untuk konten lah. Ini kira aku punya image, aku punya karakter lah. Gitu. Sekali sama ini payung lah. Payung. Kalau ini kan Jurin, kalau kita ingat kan Jurin, ini zaman-zaman yang bawa payung, ceti. Betul. Kenapa payung? Kau bawa payung sekarang? Orang tua cakap sediakan payung sebelum hujan. Oke. Tapi ini sediakan payung untuk aku. Ada falsafah dia juga, ada falsafah aja. Ada falsafah, pintar. Aku baru bangun tadi. Jadi itu aku termimpi lah itu barang. Pintar ya. Aku pun tahu time tu mau hujan tuh. Aku mau buat konten, tiba-tiba aku mau pakai payung. Aku pakailah payung. Tapi itu mau hujan, time musim-musim kemarau tiba-tiba hujan. Jadi aku sedia aja payung. Ada hujan terus kita buka. Pas itu ngam-ngam aku bikin menari ya. Untuk buat konten tuh. Jauh kau. Jurin. Daripada papar masuk pergi UMS. Sekarang dia cerita pasal konten. Kau sebenarnya kau apa nih? Kerja apa nih? Aku nih masih dari UMS pengajian aku dulu dalam bidang kesenian. Sekarang aku digital marketing. Digital. Jadi orang kaya nih Jurin. Orang kaya. Tapi boleh lah untuk digital marketing. Untuk beli sigup boleh lah. Untuk beli Nescafe boleh lah. Merendah diri. Oke, kejap. Kalau kau bilang konten kan, setakat inilah view kau berapa banyak? View kau untuk view, ya. Mungkin ada satu dua konten yang kau memang melonjak naik. Ribu-riban kah apa? Biasa itu kan. Baru 100.000 lah. 100.000? 100.000. Kau bayar nih, Bayar nih. Macam mana? Nah, ini ya. Itu RM1. Ini ya. Bayar pakai apa? Gua abuk. Wah, boleh tahan Jurin Itu ratus ribu jumlah view. Macam mana itu? Apa yang kau buat? Pak buat apa? Time tu aku mula-mula nampak di Semenanjung ada orang buat SE jual kereta Proton sama Pro 2. Dorang masing-masing ada lagu. Oke. Dorang masing-masing ada. Jadi aku nih represent untuk untuk company yang untuk aku collab, untuk aku kerja. Jadi aku perlu ada lagu. Jadi pasal itu lah. Jadi aku cari apa lagu yang catchy, yang kau pandai menyanyi lah nih. Enggak juga pandai menyanyi. Aku mana pandai menyanyi. Boleh lah. Ini kau bilang kau buat lagu. Aku buat lagu boleh lah. Kan buat sikit-sikit ting gitu. Jadi aku pilih lagu es krim tuh. Lagu es krim tuh. Oke, yang aku paham. Satu dia tarian dia senang.
Aku tuh yang semenanjung tuh dorong lari gile-gile apa semua. Aku mana pandai menari. Oh. Aku first time buat konten tuh lah aku coba menggerakkan sendi-sendi aku. Aku first time tuh lah. Rupanya keras pula tuh barang tau. Gak bisa bergerak lah. Tapi Mada itu pula orang suka tengok. Susah pula tuh barang lain. Orang suka tengok aku struggle untuk kasih gerak tuh barang. Oke. Jadi disebabkan lagu tuh dia punya terhad sedikit, minimum pergerakan. Jadi aku pilih itulah. Boleh lah, entam-entam boleh lah. Aku letak lirik sedikit yang apa nih sama bahasa-bahasa kita papar nih, bahasa Sabah kita nih. Lekat sama orang. Lekat. Jadi orang punya di telinga salah. Alhamdulillah lah. Oke, sebagai alumni kan? Alumni. Adakah selepas graduate, selepas konvo, macam mana hubungan dengan UMS? Adakah terputus? Adakah stay connected? Dia kalau macam kita nih, macam aku mahasiswa kah, staff kah, kalau kita keluar lah pergi mana-mana, pergi papar kah, pergi tawau kah, kau kerja mana UMS, kau study mana UMS. Jadi sekali langsung kita nih represent UMS. Oh, gitu. Gerakan kita orang tengok, cakap kita orang tengok. Nah, begitu. Jadi artinya kau sentiasa menjaga nama baik UMS. Ya, sebab ini tempat kita mencari ilmu, tempat kita menerima ilmu, tempat kita terbuka minda. Dia kira macam beliau kita juga, Bah. Macam beliau kita jaga, Bah. Tempat yang jatuh lagi dikenang kan. Bagus. Ada gitu. Bagus. Di pikiran kita lah tuh. Masa kau belajar di UMS tuh mesti kau ada terpikir apa yang kau mau buat di luar sana? Adakah kau takut habis kau apa aku mau buatnya mungkin sebelum ini mungkin minda belum terbuka kan, belum terdedah dengan ilmu semua kan. Mungkin pas belajar ada timbul inisiatif kah ataupun beri semangat. Coba cerita sedikit. Oke, boleh aku letak dulu. Letaklah dulu. Enggak jauh hilang tuh. Mana tahu nanti orang cap mana payung mau. Ada. Kan sanang. Ada bukti, Bang. Aku STPM tuh masuk ke UMS dan pikiran aku seni lukis nih. Aku mau jadi desain part kereta. Desain part kereta. Pro 2, Proton. Gitu. Gitu aku mau jadi desain untuk barang tuh. Nah, sekali aku mau belajar untuk arsitek, untuk plan. Aku sekarang boleh lah tapi bukan itu aku punya mainstream, bukan itu aku punya major. Pas itu aku masuk ke UMS. Di sana lah terdedah seni ini luas. Oke, dia ada marketing, dia ada media, dia ada video, gambar, dia ada animasi. Lagi aku minat animasi kan. Dulu major aku ambil animasi. 2D. 2D aku buat. Dalam animasi itu aku sekali belajar sound engineering, sound editing, musik, scoring, semua sendiri lah. Dalam produksi besar tuh, semua kau kena input satu kali. Jadi ilmu tuh kau akan dapat sekali. Gitu. Package lah. Kau belajar editing, kau belajar semualah yang kait dengan digital marketing. Itu bagus dia. Di sana aku nampak banyak peluang. Jadi time tuh lagi zaman naik media sosial. Jadi konten banyak di Facebook. Baru mau naik TikTok time tuh. Pas tuh baru orang buat film. Orang buat di Astro time tuh. Pas tuh ada orang buat company media. Company media orang udah buat. Jadi dalam pikiran aku enggak takut untuk keluar dari rumah sebab aku ampai-ampai sudah ada tuh, Pak. Di jaminan tuh. Yang penting aku fokus, aku dapat tiket sudah. Ada tiket tuh. Jadi aku mesti jaga tiket tuh. Aku jaga aku punya perangai, aku jaga aku punya mindset. Dalam luar aku. Dalam masa yang sama untuk aku jaga tiket nih, aku mesti kasih bagus aku punya pikiran lah, mental. Aku punya dalaman juga, pegangan agama juga lah. Semua sekali. Oke. Sepanjang kau di UMS kan. Kamu selepas kau di UMS ni lah kan, kau jadi alumni kan, mesti ada nilai-nilai yang kau bawa daripada UMS ni pergi luar. Apa nilai-nilai itu? Kalau aku nak masuk UMS dulu aku masih jajal mungkin aku rasa. Begitu masih jajal aku rasa. Ya, mungkin orang yang dekat sama aku tahu lah macam mana kan. Kami dekat nih tapi kami tidak tahu. Itu sekarang sudah di UMS lah. Kira sudah upgrade. Sudah upgrade, sudah update kalau kita update. Kalau dulu sebelum aku masuk ke UMS aku nih macam benang yang tersimpul.
Jadi aku masuk di UMS nih, aku kena carik-carik sampai cantik tuh benang, jadi macam kain yang cantik lah, gitu. Jadi aku keluar dari UMS itu salah satu nilai dah survival aku dapat. Pas itu aku punya pemikiran tuh terbuka. Aku kenal sama orang seluruh Malaysia, dari Pulau Pinang, Kelantan, Johor, dari China lagi ada. Dari internasional. Jadi, kita belajar mengenal budaya orang, hati orang, begitu. Itu salah satu bagus dah. Lepas itu aku boleh nampak banyak benda. Satu benda macam mikrofon ni aku boleh nampak banyak perspektif dah. Banyak perspektif, banyak angle. Jadi aku nak boleh judge, aku nak boleh nilai dari satu pandangan. Jadi aku banyak angle aku boleh dapat. Aku boleh belajar tafsir, begitu. Nah, sekali langsung aku dapat ilmu dalam media, dalam marketing, dalam aku punya personality, jaga adab lah. Betul. Adab. Okey, kau cerita pasal kau sebagai alumni ni kan. Selepas kau habis convocation kan. Adakah benda-benda yang kerja kau yang kau rasa macam wow ataupun puas? Puas. Pencapaian lah. Pencapaian itu. Aku masuk kerja. First aku grad dari UMS, terus aku praktikal di UMS. Terus aku di time aku praktikal tuh terus kena dedahkan pengalaman industri itu. Sana. Okey. Aku ingat first job aku terus cover event Perdana Menteri time tu. Perdana Menteri. Waktu tu masa tu Perdana Menteri Najib Razak. Okey. Jadi approach tu kena dedah di platform yang besar. Dengan lagi aku punya pegangan survival yang aku belajar di UMS ni. Alhamdulillah aku dapat catch up. Itu salah satu. Lepas tu aku belajar masuk jadi staff kerja di UMS. Pernah kerja sini? Pernah kerja di UMS. Ya, kalau ada rezeki masuk di UMS. Aku pernah masuk. Pernah kerja sini. Sebagai desainer. okey. Alright. Desainer. Tentu di bendahari lah di bendahari. Kan di zaman tu. Okey. Endowment time tu. Endowment ya. Ya. Pelaburan. Jadi aku orang duit. Orang kutip duit je. Betul. Itulah. Jadi aku ni kena dedahkan time tu cari duit. Jadi kau bawa benda tu pergi luar. Pergi luar. Cari duit untuk company, untuk department, untuk jabatan. Okey. Jadi aku masuk di UMS ni aku kira betul lah. Aku sampai dapat tiket. Betul. Aku ndak ragu. Sebab aku punya jurusan tu dia antara yang tertinggi untuk dapat bidang pekerjaan. Okey. Jadi dari diri aku ni lah rajin atau enggak? Buat atau enggak? Buat atau enggak. Itu salah satu lah. Terima kasih juga sama pensyarah aku dulu lah. Yang bagi petunjuk ajar. Kau ingat juga pensyarah? Ingat Dr. Fuad. Spazmi, Dr. Zairul. Kan? Zaimi, Al-Irham, Dr. Bahar. Dr. Bahar. Saya ingat ada ayat dah yang bikin saya hook terus dalam bidang seni ni. Dia cakap, seni ni tiada betul, tiada salah, tiada hitam, tiada putih. Betul. Yang penting jiwa. Lepas mahal. tu yang represent estetik, kita punya nilai, kita punya diri, jati diri kita. Apa bangsa kita, di mana kita berada. Kita terus, apa yang kita buat, itulah tuh. Yang penting kita jaga, jangan langgar batas agama sajalah. Sebab kita orang Islam. Jadi itu sekali langsung orang sudah tahu kita punya karya tuh. Ini orang Sabah punya nih. Ini orang Islam sebab di dunia nih semua seni ada yang bogel. Tapi di Malaysia tidak. Jadi orang sekali terus ini dari Malaysia nih. Itu kita punya identity. Jadi kita kekalkan begitu. Itulah identity kita. Begitu. Jangan lebih macam kita sama raja, enggak lah. Jangan kita. Okey. Gitu. Berbalik kepada sekarang lah kehidupan kau sekarang ni. Sebagai digital marketing. Digital marketing.
Apa yang kau buat nih di digital marketing nih? Selain daripada konten-konten yang kau bilang menari apa semua tu. Aduh, berat belum menari. Kepisan kita menari. Apa lagi yang buat Oke, aku ada company sendiri. Company sendiri. Dalam bidang media juga. Oh, dalam bagus. Bidang media. Lepas itu di sana aku ada buat collaboration untuk mana-mana produk, mana-mana company yang berminat mendapatkan khidmat servis aku untuk promosi dorang punya barang, dorang punya tempat. Cerita pasal produk. Produk mana yang kau rasa yang kau rasa power lah, yang boleh kau rasa cakap wow, yang kau pernah angkat. Ya, produk Korea lah. Korea. Wow. Korea. Dia first launch Korea, di Malaysia. Maksudnya company ni dari Korea. Dari Korea. Dia panas-panas. Panas-panas. Dari Korea. Kau buat kasih apa? Kasih up dong punya produk. Kasih up di sini. Oke. Maksudnya dia datang Sabah. Kau berarti kau promote dia punya. Itu juga lah. Alumni UMS. International tu Jo. International. Banyak alumni UMS. Banyak apa? Mula sudah aku mengaku lah dia alumni UMS. Alumni. Boleh salam sudah. Boleh. Alumni. Wih, international tuh. Bayangkan di sini di Malaysia lah umumnya kan banyak malu aku. digital marketing semua ni kan. Tapi dia pilih kau dapat company. Boleh tahan. Okey. Aku rasa lah kan kau sebagai alumni UMS. Mesti ada suara-suara kau ni yang kau mau sampaikan kepada mahasiswa yang sekarang. Mahasiswa yang aktif sekarang. Sebab yang kau cakapkan tadi berdasarkan daripada pengalaman kau daripada kau sekolah rendah, sekolah menengah dan seterusnya di UMS ni. Mesti ada pengalaman-pengalaman kau yang kau mau bawa, kau ceritakan kepada mahasiswa sekarang ni. Apa nasihat-nasihat kau? Nasihat Kalau ikut nasihat yang penting ialah pendidikan kelas tu memang itu yang utama. Kredit semua. Lepas tu seraplah apa nilai survival, nilai adab. Kita pandanglah UMS ni sebagai entiti yang menjadi rujukan pada orang Sabah satu Malaysia. Sekarang sampai international sudah. Betul. UMS ni dipandang. Jadi kita ni yang bertanggung jawab untuk menjaga nama, menjaga adab. Kalau macam aku pun aku balik papar kan. Salah apa-apa cerita di UMS aku kena rujuk dan terang aku bukan tahu betul. Begitu. Jadi untuk yang belajar sekarang jangan kamu risau, kamu punya kamu punya masa depan tuh terjaga. Yang penting kamu jaga diri kamu, jaga kamu punya pelajaran di UMS. Itu sajalah. Nawaitu yang penting. Nawaitu. Okey, nawaitu tu kena ada. Kena jaga baik-baik nama apa semua kan. Tadi ada menyentuh adab kan? Salah satunya adab tu. Iyalah, adab. Sekarang kita keluar mana-mana pun adab. Kenapa menekankan adab tu? Adab kan sebab apa yang kau rasa ni tentang adab ni? Adab Yalah satu kena ajar dari rumah kena ambat tu lah. Kalau tidak ada kan salah satu itu. Lepas tu di UMS ni ini yang kasih kompak, kasih trust aku punya mindset, pegangan aku punya jalan hidup. Jalan hidup dari beliau aku punya ajaran. Lepas tu dari aku UMS ni aku belajar dari pembicara aku dan juga aku punya kira guru lah. Kira guru. Alairham Lokman Abdul Samad ada yang kasih antam aku punya jati ini Allahyarham Cikgu Don. Kalau dipanggil dalam orang-orang seni panggil Cikgu Don. Dia yang dia ambat kepala aku, dia ambat hati aku. Apa yang aku akan jadi. Jadi kalau orang kenal ini dia seni menjaga rakyat, satukan rakyat. Jadi aku ni ambil nasihat dia aku dalam usaha sambil aku buat marketing, aku satukan hati rakyat, satukan hati orang Sabah lah. Kita nih janganlah kita macam kan kita kena ajar dalam agama kita sendiri pun. Kamu diciptakan berasingan, berlain-lain kaum bangsa. Kamu
berkenal lah antara satu sama lain, ada hikmah ada tuh. Oh, jurin bukan calang ya. Kau jangan. Patut Apa? dari tambah ini macam Patut orang. patut ada yakin-yakin Yakin tadi. Boleh kan? Jurin sebenarnya kan Jurin. Ini aku terus terang lah, aku terus terang. Aku pernah nampak konten ini. Aku pun Aku pernah nampak. Ah, Ini barulah aku mengaku lah. Oh, baru mau. Ya, baru aku mengaku. Aku pernah nampak, tapi kan Ah. cuma satu aku tanya kau tadi ini sebelum penutup lah kan. Oh. Aku ada pernah nampak kau punya konten ini yang kau sebut nama-nama daerah tu. Iya betul-betul. Kan? Apa yang tahu Daerah apa tuaran apa semua tu. Tapi kan ada satu daerah yang kau sebut tuh Sampurna tuh jadi Sampolna. Jadi kau bagi pencerahan Kenapa sikit. begitu? Kenapa kau Oke. Sampolna? Dan satu lidah orang papar nih itu jadi E. Orang papar jadi itu E. jadi E. Oke. 4 Oh, oke. 6 itu orang Paham. papar dah. Papar, ya, bukan puper. Oh, Jadi- betul. Papar. Jadi memang itulah kami punya bahasa lidah pun kena asa begitu. Ah, R itu pun jadi L, ke mana lagi beliau-beliau ucap L. ah, Oke, itu satu jadi penampang jadi penampang, kan? Jadi sempurna jadi sampurna. ah, Oke. Satu lagi kawan saya banyak di sempurna. ah. Kami orang lokal sana dia kami nih sampurna toh dia bilang. Kan Betul. orang bahasa sana cakap Oh, gitu. betul aku pernah dengar. Ya. Nah, aku first time masuk sama orang bajau laut, Oke. sama orang Murut. Ah, Semua aku belajar, aku serap orang punya nilai-nilai itu. ya, budaya apa Budaya semua. tuh, itu aku suka. Brunei, aku bawa Brunei sama dusun tuh kan. Mm, Jadi aku kasih serap semua, wih, syok bola barang nih. mm. Nah kan dia kasih sekali satu kita punya hati, bah. Hmm. Gitu, kita punya identitas begitu. Apa sebenarnya yang kau mau coba sampaikan nih? Kau sebut nama-nama daerah. Coba. Oke. Sebut saja. Jadi secara langsung Sampurna tuh paling populer di dalam lagu tuh. Oh, Paling oke. populer. Banyak orang minat saya sebut gitu. Tapi bukan dari segi negatif, itu bukan niat saya untuk negatif. Oh, Dia oke. sekali mengangkat tempat tuh lah. Oh iya, Tempat kan. tuh. Walaupun saya dari Papar, tapi saya suka dia punya catchy phrase tuh. Dia sekali sempurna. Ah. Dia sempurna. Jadi dalam lagu itu pun dia represent sempurna lah. Sempurna. Oke, kenapa aku sebut daerah-daerah tuh? Ide ini aku sudah pikir dari 10 tahun lepas. 10 tahun. Ya, aku mau buat barang lagu lah. Sebab aku pernah juga buat yang kami kan belajar buat lagu, buat skrip, panjang-panjang berderet-deret, ya kan? Ada yang masuk dalam sampai bahasa tersirat, tersurat, begitu. Coba aku mau buat yang just sebut saja, yang cuma sekadar sebut, begitu. Lepas itu aku tunggu, tidak orang buat nih, kalau tidak orang buat aku buat nih. Aku bilang tidak orang buat. Kena lagi ngam-ngam tuh aku buat konten cek di sini. Cek di sini. Cek di Oke, sini. aku ada dengar. Cek Cek di sini kan. Sebenarnya saya bukan dokter. Saya bukan dokter kesehatan. Saya baru on the way mau ke dokteran tuh. Tapi bukan bidang medical. Bukan medical. Jadi aku cakap sama orang, aku ini bukan dokter. Tapi disebabkan aku represent, aku bekerja bergandeng dengan klinik. Oke, klinik. Poliklinik Ashifa. Jadi aku buat konten untuk dorang, untuk kami. Aku represent dorang, aku sebagai duta. Aku sebagai dorang punya image marketing. Jadi aku buat lagu tuh. Alhamdulillah kena terima orang. Meletup. Kan? Lepas itu aku ada ide itu yang aku simpan, aku terus buat lah. Jadi aku just sebut papar daerah itu semua dulu. Sepatutnya dari E dulu, ini P dulu, papar. Jadi aku sebut papar dulu. Baru semua daerah aku letak. Mungkin ada daerah yang saya terlupa atau belum masuk, tapi lagu itu belum full version. Belum, saya mau buat daerah dulu, Paliman dulu. Baru lepas itu Dundun, baru insyaallah setiap daerah saya akan pergi. Sebab ada request, banyak orang request. Kamu mau pergi sini kah? Sebut lo nama sini. Berapa? Itu apa tajuk lagu tuh? Tajuk lagu tuh? Yang mana? Yang kau sebut nama daerah apa nama semua? daerah. Ba di sini Sabah. Ba di sini. Ba di sini Sabah. Sebab itu memang lagu rakyat daripada niat saya, Bah. Oke. Saya bawa apa yang saya belajar dari Yomes, apa yang saya belajar dari yang di pengalaman saya kerja. Jadi saya punya jati, saya punya identitas itu saya bawa di saya punya karya inilah. Oke. Gitu. Kenapa bah di sini? Kenapa bah di sini kan? Oke, begini, setiap daerah di Sabah nih semua orang cakap dengan sebutan ayat bah.
Bah. Betul. Di Sarawak pun ada juga bah, tapi Betul. majority di Sabah Tidak semua di Sarawak itu ada bah kan? Ya. Betul. Di Sabah ini semua bah. Itu tawaunya, sedakannya. Tawau, pendalaman pun bah, betul. Penyu kan, sampai di Kudat dari ujung ke ujung. Tongot tengah-tengah semua bah. Semua Jadi bah. Jadi sekali bah di sini kamu pergi papar, bah di sini kamu pergi putar, bah di sini kamu pergi tawa. Jadi aku interact semua orang saling mengenal, saling kita menyatukan kita punya identiti Sabah. Oke. Inilah Sabah. Inilah Sabah kita. Kau cakap oke, paham. Itu motifnya. Mau di sini. Oke. Pintar Jerin. Pintar. Alumni UMS. Itulah. Oke. Itu tadi kira macam las sudah kan. Aku mau sentuh pasal adab tadi kan. Ini pasal adab. Kau cakap pasal adab apa semua tu kan. Tapi satu aku beritahu kau masuk sini pun tidak adab tadi. Tiba-tiba aku datang sini kau ada di sini. Aku rasa bagus kau bawa payung kau pergi keluar lah. Kau tidak adab ini. Kau tidak adab. Sepatutnya kau masuk sini tadi kau bagi assalamualaikum dulu. Nampak lah pintu depan tidak kunci. Ya. Kau cakap alumni UMS apa semua tapi kau sendiri tidak berada apa lah Jerin. Aduh. Tapi aku buka-buka tadi kosong, aku terus duduk sini. Tidak boleh begitu. Ini tempat orang. Silakanlah keluarlah. Jadi salam. Jadi keluar dulu lah. Keluar. Jadi bah di mana kita? Bah di sini. Bah di sini.